Salam sejahtera dan salam perpaduan rakyat Malaysia. Berita hiburan artis, perkembangan terkini politik, ekonomi dan sosial negara yang sahih dan terkini hanya di Heavenly Channel. Sila tekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita-berita terkini. Berita terkini, Bung Mokhtar dipecat, Syah Helmi dilantik jadi Timbalan Ketua Menteri Sabah. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Sabah Dato' Sri Bung Mokhtar Radin dipecat daripada jawatan Timbalan Ketua Menteri setelah beliau membawa beberapa ahli Dewan Undangan parti itu menarik sokongan terhadap Ketua Menteri Dato' Sri Haji J. Nor. Sebaliknya, salah seorang daripada lima adun UMNO yang menyatakan sokongan tidak berbelah bahagi kepada Haji J. iaitu adun Tanjung Keramat Datuk Syah Helmi Yahya, sebelum ini Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat, dilantik sebagai Timbalan Ketua Menteri 3 dan mengambil portfolio kerja raya yang dipegang Bung Mokhtar sebelum ini. Selain Bung Mokhtar, Haji J juga menggugurkan dua lagi anggota kabinetnya daripada UMNO, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Yaakobah Khan BN Kerambunai dan Setiausaha UMNO Sabah yang juga Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Jeffrey Arifin BN Sukau. Susulan perubahan barisan kabinet itu, Presiden Parti Solidariti Tanah Air Kusta Datuk Sri Jeffrey Kitingan yang juga adun tambunan kini adalah Timbalan Ketua Menteri 1 dan memegang portfolio pertanian dan perikanan. Jawatan Timbalan Ketua Menteri 2 pula disandang oleh adun Gundasang Datuk Sri Dr. Joachim Gunsalam dari Parti Bersatu Sabah PBS. Beliau juga dilantik sebagai Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan. Turut dilantik membarisi Kabinet Baru Sabah ialah dua wakil rakyat Pakatan Harapan, Datuk Kristina Liu PKR Api-Api yang juga Ketua PH Negeri dan Pung Jin Zi DAP Luyang. Seorang lagi muka baru adalah James Ratib UMNO Sugut. Kristina dilantik sebagai Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar, manakala Fung Menteri Pembangunan Perindustrian. Berikut adalah senarai penuh itu. Ketua Menteri Datuk Sri Haji J. Nor, Timbalan Ketua Menteri 1 merangkap Menteri Pertanian dan Perikanan Datuk Sri Jeffrey G. Kitingan, Timbalan Ketua Menteri 2 merangkap Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Sri Dr. Joachim Gunsalam, Timbalan Ketua Menteri 3 merangkap Menteri Kerja Raya Datuk Syah Helmi Yahya, Menteri Kewangan Datuk Sri Masidi Manjun, Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Jahid Nurdin Jahim, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif, Menteri Belia dan Sukan Datuk Elron Alfred Angin, Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat James Ratib, Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Kristina Liu dan Menteri Pembangunan Perindustrian Fung Jin Zi. Sekian info hari ini. Terima kasih.